Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara-saudariku, muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, di mana juga anda berada, mari kita sambung pembicaraan kita dalam siri Nabi pesan apa. Yang ini ada pesanan istimewa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum itu, untuk rujukan kita bersama, bukalah Sahih Imam Ibn Hibban. Nombor hadisnya 449. So, kenapa saya kata pesanan Nabi ini istimewa? Kerana pesanan ini Nabi beri kepada sahabatnya, one of the companions. Nabi ramai sahabat, ribuan sahabat, dan alhamdulillah salah seorang dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi Abu Dzar cerita pada kita apa yang Nabi pesan kepadanya. Jadi dia kata, "Ausani," masya-Allah. Berpesan kepadaku. Siapa yang pesan padaku, wahai Abu Dzar? Siapa lagi? Khalili, dia kata. Kekasihku. Siapa kekasihmu, wahai Abu Dzar? Kekasihku adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi pesan kepadamu, wahai Abu Dzar? Dia kata, khisalin minal khair. Perkara-perkara kebaikan. Himpunan perkara kebaikan. Abu Dzar tak sebut nama, tapi jom kita kira. Okey, yang pertama dia kata, "Awsani bi an la anzura ila man huwa fawqi wa an anzura ila man huwa duni." Dia kata. Pertama Nabi pesan pada aku, dia kata, jangan tengok orang yang di atasmu. Artinya di sudut wealth, di sudut kekayaan. Tapi sebaliknya, lihatlah orang yang lebih sedikit dunianya berbanding dengan kamu. Sudah tentulah di sini Nabi menghendaki, Nabi tarbiyah, Nabi mendidik Abu Dzar supaya apa? Supaya thankful, supaya bersyukur dengan apa yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau kalau tidak, iblis dan syaitan kata nanti, dia kata, engkau tak rasa ke Allah itu tak adil pada engkau? Orang tu punya banyak, Allah bagi harta, kau tak ada apa pun. Nampak tak iblis dan syaitan? Dipujuknya kita. Konon-kononnya dialah penasihat, walhal dia punah sihat. Itu yang pertama. Okey? Nabi pesan apa pada Abu Dzar? Jangan tengok orang di atas, tapi tengok orang bawah. Nescaya dengan itu engkau akan lebih rasa syukur atas apa juga yang Allah kurniakan padamu. Okey. Yang kedua, apa Nabi pesan kepada Abu Dzar? Wa awsani bihubbil masakin wad-dunubi minhum. Dan Nabi pesan padaku, kata Abu Dzar, untuk mendekati, untuk mencintai orang miskin. Orang-orang miskin hendaklah dicintai dan hendaklah didekati, hendaklah diraihkan. Kita selalu cakap tentang menerobos ke akar umbi. Lihatlah orang-orang yang amat memerlukan ni. Bila musibah banjir contohnya, Masya Allah, betapa ramai yang memerlukan, yang menghendaki untuk kita menyantuni mereka. Jadi, kata Abu Dzar, Nabi pesan pada aku, cintailah orang miskin, santuni mereka, dekati mereka, layanlah mereka dengan sebaik-baiknya, sesuai dengan kemampuan kita. Dah dua dah. Yang ketiga, sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wa awsani bi an asilah, dia kata, wa awsani an asila rahim, wa awsani an asila rahim wa in adbarat, dia kata. Nabi pesan kepada Abu Dzar, apa dia? Hubungkanlah silaturahim, maknanya hubungan kekeluargaan, sekalipun mereka itu menjauhimu, sekalipun mereka itu la qadarallah, barang dijauhkan Allah, memutuskan hubungan kekeluargaan denganmu, tapi hendaklah, kata Abu Dzar, Nabi pesan pada aku, cari mereka, hubungkan, you got to try your best, macam tu, untuk menghubungkan
hubungan kekeluargaan dengan mereka. Walaupun mungkin ada masalah, keluarga itu sendiri maknanya bersikap negatif. No, kata Nabi kepada Abu Dzar, hubungkan juga silaturahim, hubungan kekeluargaan dengan mereka. Okey, yang ketiga. Yang keempat, wa awsani an la akhafa fillahi lawmata la'im. Yang ni apa macam? Boleh tak kita buat yang ni? Kata Abu Dzar, Nabi pesan padaku, jangan takut kepada celaan manusia sekiranya itu melibatkan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya apa? Kenapa saya kata boleh tak kita buat ni? Ada kalanya, ada keadaannya kita perlu memberikan teguran yang ikhlas dan jujur. Dan itu mungkin melibatkan orang atasan kita. Itu mungkin melibatkan orang yang berkuasa. Orang yang memiliki kepentingan macam at that time. Adakah kita terperangkap dalam apa yang disebut conflict of interest? Atau bagaimana? Lalu pada pesanan yang keempat ini kata Abu Dzar, wa awsani, dia kata an la akhafa fillahi lawmata la'im. Nabi pesan padaku, janganlah takut kepada celaan manusia apabila aku perlu menyampaikan kebenaran yang melibatkan hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kalau begitu kita pergi pada pesanan yang kelima. Macam yang ini lebih berat ke lebih ringan dari yang keempat tadi? Wa usani an aqul al-haq wa in kana murra. Dia interrelated dengan yang keempat tadi. Nabi pesan padaku untuk berkata benar sekalipun pahit. Okey. Apa macam? Mungkin melibatkan diri sendiri, kena batang hidung sendiri, melibatkan ahli keluarga sendiri, melibatkan entiti kita sendiri ataupun bagaimana. Jadi yang penting yang kelima ni kata Abu Dzar, Nabi pesan pada aku untuk berkata benar sekalipun pahit. Fikir-fikirkanlah. Okey, mari kita pergi pada pesanan Nabi kepada Abu Dzar yang keenam, wa awsani an aksura min qawli la hawla wa la quwwata illa billah. Dan yang keenam ni Nabi pesan kepada aku untuk memperbanyakkan menyebut la hawla wa la quwwata illa billah. Tiada daya dan upaya melainkan apa yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Abu Dzar tambah lagi, kerana di situ ada virtue dia. Kenapa Nabi pesan pada Abu Dzar, perbanyakkanlah mengucapkan la haula wala quwata illa billah, kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ianya, yakni ucapan la haula wala quwata illa billah tadi, kanzun, adalah salah satu dari min kunuzil jannah, dari perbendaraan syurga. Masya Allah. Macam lengkap, perfect, sempurna pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar. Dari kerana itu, marilah kita sampai menyampaikan tawasau bil haq wa tawasau bis sabr, sebagaimana yang Allah pesankan dalam suratul Asr. Okey, berpesan-pesan dengan kebenaran dan kesabaran. Oleh kerana itu, mudah-mudahan dapatlah kita amati pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar, yang Abu Dzar cakap tadi apa? Kekasihku telah berpesan padaku. Alhamdulillah, pada 14 abad yang ke-14 Hijrah ini, kita masih lagi dapat mendengar pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bukan khusus for Abu Dzar only. Ada tak Abu Dzar kata for me only? No. Tapi Abu Dzar, dia sampaikan amanah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kita ini. Jadi kerana itu, hargailah pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dan sama-sama kita praktikkan insya-Allah. Okey, kalau begitu mudah-mudahan bermanfaat dan insya-Allah ketemu lagi pada pertemuan yang seterusnya dalam siri Nabi pesan apa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama membina masyarakat.